Kan betul gambarnya. Okey, untuk buat air dia awak blend dulu halia kunyit dengan ketumbar, bubuh air blend sampai halus, lepas tu bubuh dalam air. Gaul lah sekata guna sudut. Rebuh air kita, campur sekali dengan air hok kita perak sat ni. Kiuk air. Lepas pada perak tu kita pun gorenglah air biar dia garing-garing gitu. Jangan duk garing hangit sangat. Sementara duk goreng air tu awak keratlah dulu tahu dengan tempe ni halus-halus macam ni. Lepas tu gak bubuhlah garam kunyit, lepas tu gaul lah rata. Lepas tu goreng lah sampai dia gerangut. Okey, lepas tu kita ke step buat sambal dia. Blend dalam 20 butir cili padi sampai lumak macam ni. Lepas tu masuk ke dia dengan minyak panas. Gaus kata biar dia lumak molek. Awak ulas step yang sama untuk biji gajuh dengan bawang putih. Benar bawang putih tu blend sekali dengan sambal saat ni. Tapi Cik Minto ingat. Lepas tu perasakanlah gula garam. Step terakhir kita goreng sayur kobeh dia sampai jadi kuning-kuning macam ni. Lepas tu awak hidanglah dia dan sedia untuk dimakan. Ya